Selamat malam, salam sejahtera. Isu hangat malam ini, 33 ahli parlimen wanita sepakat ke arah parlimen peka gender. Berita sepenuhnya, 33 anggota parlimen wanita daripada kerajaan dan pembangkang hari ini menyeru ke arah parlimen yang lebih peka gender. Mereka berikrar untuk menumpukan usaha pada rang undang-undang dan dasar yang menuju ke arah kesetaraan gender dan mengadakan perbahasan yang mencerminkan kepekaan gender. Tema tahun ini yang telah ditetapkan oleh Wanita Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu ialah Choose to Challenge atau memilih untuk mencabar. Sesuai dengan tanggung jawab kami selaku ahli parlimen, kami sentiasa bercita-cita dan berusaha untuk menjadikan parlimen Malaysia bertaraf dunia, serta kami juga sepakat menjunjung tekad untuk menjadikan parlimen Malaysia sebagai parlimen yang peka gender seperti yang termaktub di dalam garis panduan Kesatuan Antara Parlimen IPU, kata mereka dalam kenyataan bersama hari ini. Sekian isu hangat malam ini. Jangan lupa tekan butang subscribe dan kita jumpa lagi. Bye-bye.